Malaysia sebuah negara yang pesat membangun sejak tahun 1957. Kestabilan dan kepesatan ekonominya membolehkan kerajaan memberikan tumpuan kepada pembangunan negara termasuk memajukan bidang sains dan teknologi. Justru bidang ini dikenal pasti dapat memacu pembangunan negara. Agensi Nuklear Malaysia atau Nuklear Malaysia, sebuah institusi penyelidikan yang bernaung di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi atau MOSTI. Ia sebuah agensi yang menteraskan penggunaan teknologi nuklear bagi penyelidikan dan pembangunan sosioekonomi negara. Ditubuhkan pada tahun 1972, agensi ini dikenali sebagai Pusat Penyelidikan Atom Tun Ismail atau PUSPATI. Hasil penyelidikan dan pembangunan teknologinya menghasilkan pelbagai produk baru, pembangunan, kepakaran dan pengetahuan. Walaupun pada mulanya wujud isu keselamatan penggunaannya, sejarah teknologi nuklear bermula apabila ia diaplikasikan dalam bidang perubatan. Sumber radioaktif dan radiofarmaceutical digunakan di hospital dan pusat perubatan untuk mengesan serta merawat penyakit dengan bantuan peralatan khusus seperti kamera gamma dan mesin tomografi pancaran positron. Teknologi nuklear juga turut diaplikasikan dalam sektor pertanian dan bioscience bermula dari penghasilan benih hingga ke fasa pasca tuai. Variasi tanaman baru dapat meningkatkan hasil pengeluaran serta imunisasi dan tempoh matang yang singkat. Teknologi sinaran digunakan dalam bidang pengurusan tanah dan tanaman termasuk pembangunan produk agroindustri. Selain itu, punca radioaktif sinaran turut digunakan bagi menyiasat keutuhan dan kecekapan loji melalui program kawalan dan jaminan kualiti pemprosesan moden seperti loji penapisan minyak dan gas. Antara teknik yang digunakan ialah teknik ujian tanpa musnah. Sumber sinaran yang berbeza seperti sinaran gamma dan elektron akan menyebabkan kesan berbeza ke atas bahan. Teknologi nuklear juga digunakan secara meluas dalam program pemulihan alam sekitar. Penggunaan sinaran dapat mengurangkan penggunaan bahan kimia di dalam industri pemprosesan. Isotop semula jadi yang disifatkan stabil digunakan untuk kajian sumber air dan pencemaran alam sekitar, kajian kehakisan, pemendapan pantai, laut dan runtuhan curun bukit dapat dikesan melalui penggunaan isotop semula jadi ini. Teknologi nuklear digunakan secara meluas di seluruh dunia. Para saintis memahami sifat punca sinaran dan mereka menggunakan prosedur yang selamat. Kegunaan utama protokol bekerja menggunakan sinaran ialah untuk pembangunan sistem kawalan dan jaminan kualiti dan keselamatan peralatan perubatan, mengawal selia pekerja, selain daripada piawan dos meter dan meter tinjau serta alat pengukuran sinaran yang digunakan dalam sektor perubatan. Nuklear Malaysia juga merupakan agensi kebangsaan yang bertanggungjawab terhadap pengurusan, rawatan serta pemprosesan sisa radioaktif. Pengalaman dalam pengurusan sistem radioaktif telah membantu pakar-pakar Nuklear Malaysia meluaskan pengetahuan dan kepakaran mereka di dalam pengurusan sisa industri dan domestik. Pembasmian mikroorganisma dalam produk makanan dan herba yang menggunakan sinaran gamma dan elektron turut diperluaskan kegunaannya bagi tujuan kuarantin bahan pertanian yang diimport. Khidmat juru perunding untuk pengurusan tanah, air dan tumbuhan seperti pembajaan dapat meningkatkan produktiviti hasil pertanian. Semua kemudahan penyelidikan ini beroperasi di Kompleks Bangi. Antara kemudahan tersebut ialah reaktor penyelidikan trigamaktur bagi sumber neutron. Sinar gamma, kemudahan penyinaran gamma pelbagai guna yang pertama di Malaysia. Rumah hijau gamma adalah kemudahan penyinaran kronik bagi penghasilan baja tumbuhan. Remintex, kemudahan penyinaran gamma bagi pembulkanan latex getah asli. Alutron logi penyinaran elektron pelbagai guna. Pusat rawatan sisa radioaktif, logi rawatan dan pengurusan sisa radioaktif. Kemudahan piawan dosimetri, makmal dosimetri standar sekunder bagi program pengawasan keselamatan pekerja sinaran.
Kemudahan pengeluaran radioisotop pengeluaran dan radiofarmaceutical bagi kegunaan hospital di seluruh negara dan magma kultur tisu bagi menghasilkan anak benih pelbagai tanaman dalam skala besar. Tenaga kerja mahir adalah elemen penting dalam usaha memperluas penggunaan teknologi nuklear. Nuklear Malaysia telah membangun dan melaksanakan pelbagai latihan bagi mencapai objektif tersebut. Tenaga kerja yang bekerja sebagai pekerja sinaran akan diberikan latihan keselamatan dan kesihatan yang menepati piawaian antarabangsa. Pengendali reaktologi penyinaran dan pekerja sinaran perlu menduduki siri peperiksaan khusus bagi melayakkan mereka bekerja. Nuklear Malaysia juga menubuhkan portfolio pengurusan harta intelek bagi melicinkan pengkomersialan teknologi. Syarikat-syarikat kecil dan sederhana digalakkan bekerjasama dengan Nuklear Malaysia bagi mengkomersilkan hasil inovatif. Semenjak 1969, Malaysia telah menganggotai Agensi Tenaga Atom Antarabangsa atau IAEA. Agensi ini aktif menyertai program pelbagai hala serta bekerjasama dengan rakan serantau. Matlamat utama keanggotaan dan kerjasama ini adalah untuk meningkatkan kemahiran, kepakaran dan pembangunan pengetahuan melalui perkongsian bijak di antara negara-negara ahli, sekaligus dapat meningkatkan keupayaan dan kelestarian negara ini dalam memastikan pembangunan yang berterusan. Teknologi nuklear berperanan penting dalam pembangunan sosioekonomi, termasuk penjanaan tenaga elektrik dan diramal berperanan lebih penting dalam arus pembangunan global dalam masa terdekat. Nuklear Malaysia adalah teras kepada pembangunan negara dan menyumbang kepada misi nasional. Teknologi nuklear menjamin pembangunan lestari untuk kesejahteraan negara.